Waktu kita ambil wudu tak boleh akak kerana air itu akan jadi air mustakmal. Macam mana kita nak menyapu janggut yang panjang? Cuba ustaz buat show sikit. Ha. Dia kata tangan tak boleh akak, takut jadi mustakmal. Tangan tu akak bukan akak. Gini tangan. Tangan kita dah lari daripada anggota. Contohnya ambil air wudu, kita pun basuh dari nak basuh muka. Nah, tak jadi mustakmal lagi, tak terakak. Kita pun akak tangan, jadi mustakmal dah air yang duduk pada tangan kita. Nah, jawabnya dengan molek. Itu satu kau, dipanggil kau yang muktamad dalam mazhab Syafi'i. Jadi kita sebagai orang awam nak akak-akak, tak kau muktamad kata jadi mustakmal, maka kita taklid kau dah, eh tak ada masalah dah. Benda ni banyak sangat khilaf. Neh, sapu kukuk mana pun, tonyok kukuk mana pun, sah juga bagi orang awam ini. Neh, jadi jangan berat sangat. Neh. Ha.